Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbin fa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una warzuqna ilman yuqarribuna ilaika ya rabbal alamin. Allahumma faqihna fid din wa 'allimna ta'wil waftah 'alaina futuhal 'arifina bika ya rabbal alamin. Wala haula wala quwwata illa billahil 'aliyyil 'azim. Allahumma inna amsayna nusyiduk wa nusyidu hamalata arshika wa malaikataka wa jami'a khalqika annaka anta Allah la ilaha illa anta wahdaka la syarika lak wa anna Muhammadan abduka wa rasuluk. Alhamdulillah, segala puji bagi Allah Subhanahu wa taala. Salawat dan salam pada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, juga pada para sahabat dan tabi'in, para ulama, al-amilin. Semoga Allah Subhanahu wa taala menerima amal ibadah kita semua. Semoga Allah Subhanahu wa taala menerima ibadah salat maghrib berjamaah yang baru saja kita laksanakan, dan semoga Allah Subhanahu wa taala memberikan kita istiqamah untuk menjadi hamba-hamba yang terus berbakti kepada Allah Subhanahu wa taala, setia mengamalkan sunnah baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, dan terus meningkatkan ilmu dan pengetahuan kita berkenaan dengan agama Allah Subhanahu wa taala. Tuan-tuan dan puan-puan sekalian yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, pada kesempatan kali ini saya ingin berkongsi sebuah hadis daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam yang diriwayatkan oleh Imam Al-Bukhari di dalam kitab Sahih Al-Bukhari. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu annahu qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, inna Allah ta'ala qala man 'ada li waliyan faqad adantuhu bil harb wa ma taqarraba ilayya 'abdi bi syai'in ahabba ilayya mimma aftaradtuhu alayhi wa ma yazalu 'abdi yataqarrabu ilayya bin nawafil hatta uhibbah fa idza ahbabtuhu kuntu sam'ahu alladhi yasma'u bih wa basarahu alladhi yubsiru bih wa yadahu allati yabtishu biha wa rijlahu allati yamshi biha wa la in sa'alani la u'tiyannah wa la in ista'adzani la u'idhannah. Hadis ini daripada Sayyidina Abu Hurairah radhiyallahu anhu, bahwa baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam telah bersabda, Allah Subhanahu wa taala berfirman. Maknanya hadis ini disebut juga sebagai hadis qudsi. Hadis qudsi, tuan-tuan, adalah ucapan Allah Subhanahu wa taala, firman Allah Subhanahu wa taala yang diriwayatkan oleh baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Tak banyak hadis yang termasuk dalam kategori hadis qudsi ni. Tak banyak hadis yang masuk dalam kategori hadis qudsi. Kebanyakan hadis adalah ucapan baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Akan tetapi terkadang baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam menceritakan kepada kita apa yang difirmankan oleh Allah Subhanahu wa taala, namun firman tersebut tidak termasuk di dalam kitab suci Al-Quran. Jadi kalau firman Allah yang terkandung di dalam Al-Quran, kita sudah kenal semualah, masuk dalam kitab suci Al-Quranul Karim. Akan tetapi ada firman-firman Allah yang lain yang tidak termasuk di dalam Al-Quran, dan ini diceritakan juga oleh baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam dalam sebuah hadis yang kita sebut sebagai hadis qudsi. Dan hadis qudsi ini memiliki nilai yang sangat tinggi, Dia bercerita berkenaan dengan Allah Subhanahu wa taala, dan kebanyakan hadis-hadis yang berbincang tentang atau menceritakan firman Allah Subhanahu wa taala ini berkaitan dengan nilai-nilai spiritual, berkaitan dengan akhlak dan adab, dan bagaimana kita menjadi seorang hamba yang dicintai oleh Allah Subhanahu wa taala.
Nah, salah satunya adalah hadis qudsi yang kita bacakan pada malam hari ini. Hadis qudsi ini tuan-tuan menceritakan tentang perkara yang perlu kita ketahui, disampaikan sendiri oleh Allah Subhanahu wa taala menerusi baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dan hadis ini adalah hadis yang sangat sahih. Jadi hadis ini adalah hadis yang sangat sahih dan mengandungi nilai-nilai atau pengajaran-pengajaran yang sangat baik. Justru saya rasa kita perlu untuk sama-sama mendalami kandungan hadis tersebut pada malam hari ini. Mari sama-sama kita dengarkan apa yang difirmankan oleh Allah Subhanahu wa taala dan disampaikan oleh baginda Nabi untuk kita semua tahu perkara ini. Kata Allah Subhanahu wa taala, "Innallaha ta'ala qala man 'adali waliyan faqad azantuhu bil harb." Sesiapa yang memusuhi wali aku, maka aku isytiharkan perang dengannya. Oh, ini penting tuan-tuan ya. Permulaan dibuka pun, perbincangan dibuka dengan isytihar perang daripada Allah Subhanahu wa taala kepada siapa? Kepada orang yang memusuhi wali-wali Allah. Ini sekaligus mengingatkan kita, hati-hati. Ini perkara yang sangat besar, perkara yang sangat penting. Justru kita kena ambil perhatian. Jangan sampai kita terjatuh kepada perkara yang, jangan sampai kita terjatuh tanpa sedar kepada pihak yang memusuhi Allah Subhanahu wa taala. Jangan sampai kita terjatuh dan terjerumus ke dalam satu kumpulan yang diisytiharkan perang oleh Allah Subhanahu wa taala. Jadi perkara ini sangat penting. Kata Allah Subhanahu wa taala, aku isytiharkan perang kepada siapa? Kepada setiap orang yang memusuhi wali-wali aku. Jadi kalau engkau memusuhi wali aku, jika engkau bermusuhan dengan orang yang aku anggap sebagai wali Allah Subhanahu wa taala, maka tanpa sedar sebenarnya kita tengah berperang dengan Allah Subhanahu wa taala. Masya Allah tuan-tuan, kita kelahi dengan jiran je pun kita udah pening kepala, betul tak? Kita kelahi dengan jiran je pun udah pening kepala. Kita kelahi nak rebut-rebut tempat parking pun sudah stres pikiran kita. Apatah lagi kita berkelahi dengan Rabbul Alamin, Tuhan alam semesta. Dia yang memiliki langit dan bumi ini. Dia yang memiliki semua yang ada di atas muka bumi ini. Kalau kita bermusuhan dengan pemilik langit dan bumi, hidup kita akan berada dalam sangat kesempitan. Hidup kita akan berada dalam sangat kesusahan. Justru kita kena ambil perhatian. Kalau kita tidak ingin berperang dengan Allah Subhanahu wa taala, kita ingin berdamai dengan Allah Subhanahu wa taala, maka jauhi perkara ni. Apa dia? Kata Allah Subhanahu wa taala, jangan memusuhi wali aku. Man adali waliyan faqad azantuhu bil harb. Siapa yang memusuhi wali-wali aku, maka dia telah aku isytiharkan perang kepadanya. Soalan kita adalah, siapa yang dimaksud dengan wali Allah ni? Siapa yang dimaksud dengan wali Allah ni? Orang-orang yang tidak boleh, orang-orang yang tidak boleh kita musuhi sama sekali. Sebaliknya kalau boleh kita menjalin hubungan baik dengan orang tersebut. Nah, berkenaan dengan hadis ni tuan-tuan, ada seorang ulama bernama Abu Hazim Salamah Ibnu Dinar, seorang ulama tabi'in yang sangat besar di Madinah dan juga sangat soleh. Beliau mengatakan, berasaskan hadis ni, beliau berkata, wala tu'adiyanna rajulan wala tunasibannahu hatta tanzura ila sariratihi bainahu wa bainallahi ta'ala. Kata beliau, saya nak pesan kepada tuan-tuan sekalian berdasarkan hadis ni. Apa dia? Jangan pernah memusuhi orang lain, jangan pernah berkelahi dengan orang lain sebelum kita amati dan perhatikan terlebih dahulu orang ni macam mana. Kalau orang tersebut punya hubungan baik dengan Allah Subhanahu wa taala,
jangan-jangan dia wali Allah, tuan-tuan. Dan kalau kita memusuhi orang yang macam tu, maknanya kita tengah berperang dengan Allah Subhanahu wa taala. Hidup kita akan sempit, hidup kita akan susah. Nah, justru sebelum kita nak tunjukkan marah dengan orang lain, sebelum kita nak tunjukkan saya musuh si fulan, saya nak berperang dengan si fulan, saya nak kelahi sama si fulan, fulan tu adalah musuh saya, pikirkan dulu, perhatikan dulu, si fulan yang awak musuhi ini macam mana perilaku dia? Si fulan yang engkau benci ini macam mana hubungan dia dengan Allah Subhanahu wa taala? Kata Abu Hazim lagi, fa in yakun sarirahu hasanah fa innallaha lam yakun liyakhzulahu bi'udwanik bi'adawatik. Sekiranya orang yang engkau musuhi tersebut hubungan dia baik dengan Allah Subhanahu wa taala, jangan jangan harap Allah akan menghinakan dia karena permusuhan engkau. Istilah kita, tuan-tuan, kalau kita musuhi orang tersebut dan ternyata orang tu adalah wali Allah Subhanahu wa taala, dia punya hubungan yang sangat baik dengan Allah Subhanahu wa taala, confirm Allah akan bela dia dan musuhi kita. Jadi kalau kita nak musuhi orang pun pikir-pikir dan pilih-pilih. Zaman sekarang orang kalau nak benci sama orang tak pikir-pikir, tuan-tuan, nak marah saja, nak serang saja, nak hentam saja, nak cela saja, nak fitnah saja. Siapa tahu orang tu adalah wali Allah. Kalau nak musuhi orang pun pikir-pikir dulu. Ini kata para ulama. Kenapa? Sebab kalau dia betul punya hubungan baik dengan Allah Subhanahu wa taala, Allah confirm akan bela dia dan musuhi kita. Ya, justru sekali lagi kita diingatkan untuk berhati-hati. Dan kita kembali kepada soalan, kata Allah Subhanahu wa taala, kita jangan musuhi wali Allah. Baik, sami'na wa ata'na, kami dengar dan kami taati. Soalannya berikutnya adalah, siapa wali Allah ni? Ya tak? Siapa wali Allah ni yang tak boleh kita musuhi ni? Yang wajib kita cintai dan wajib kita bela bahkan. Nah, berkenaan dengan wali Allah disebutkan sendiri oleh Allah Subhanahu wa taala di dalam Al-Qur'an. Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Ala inna awliya Allahi la khaufun alaihim wa la hum yahzanun." Ketahuilah bahawa wali Allah, mereka tidak akan merasakan ketakutan, mereka tidak akan merasakan kebimbangan. Allazina amanu wa kanu yattaqun. Allah lanjutkan dan Allah jelaskan siapa wali-wali Allah ni. Kata Allah Subhanahu wa taala, mereka adalah allazina amanu. Mereka adalah orang yang beriman, wa kanu yattaqun, dan mereka juga orang yang bertakwa. Jadi wali Allah adalah orang yang menghimpun dua sifat ini. Sifat yang pertama adalah beriman kepada Allah Subhanahu wa taala. Apa yang dimaksud dengan beriman kepada Allah? Maksudnya adalah dia punya akidah yang kuat, akidah yang lurus, mengikut akidah Ahlus Sunnah wal Jamaah. Kata seorang ulama, tuan-tuan, yang betul-betul wali Allah, yaitu Syekh Abdul Qadir Al-Jailani, beliau mengatakan setiap wali Allah adalah orang yang punya akidah yang lurus mengikut akidah Ahlus Sunnah wal Jamaah. Tak ada satu pun orang yang punya akidah menyimpang lalu diangkat menjadi wali Allah. Tak ada. Tak ada orang yang punya akidah menyimpang yang bertentangan dengan Ahlus Sunnah wal Jamaah kemudian menjadi wali Allah. Tak mungkin. Sebab syarat utama menjadi wali Allah adalah allazina amanu. Orang tu adalah punya iman yang tepat, iman yang lurus, iman yang kuat, iman yang bersih, iman yang tidak goyang dengan sedikit pun keraguan ataupun perkara-perkara yang dapat menghalangi kebenaran akidah tersebut. Nah, syarat yang pertama seorang wali adalah punya iman yang betul, punya akidah yang kuat, akidah yang selari dengan Al-Quran,
selari dengan as-sunnah, selari dengan ketetapan yang telah ditetapkan oleh para ulama di kalangan Ahlus Sunnah wal Jamaah. Yang kedua, wa kanu yattaqun, selain mereka punya akidah yang sahihah, akidah yang betul, mereka juga punya ketakwaan yang tinggi. Takwa di sini bermakna kesolehan. Selain akidahnya kuat, amal solehnya pun banyak. Punya ibadah yang banyak. Mereka beribadah mengikut sunnah yang telah ditetapkan oleh baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Mengikut ketetapan yang telah diajarkan oleh para ulama kita di kalangan salafus saleh daripada a'immah mazahib arba'ah dan lain sebagainya. Nah, ini adalah syarat yang paling basic berkenaan dengan apa yang dimaksud dengan wali Allah nih. Jadi pertama punya akidah yang kuat, yang kedua dia punya amalan yang selari atau amalan yang banyak, bukan sekedar dia sedikit saja. Nanti kita akan sebutkan. Pertama mereka mengamalkan yang fardu, kemudian mengamalkan yang sunnah-sunnah. Nah, berkenaan dengan perkara ini, justru seorang wali Allah, dia adalah manusia biasa sebenarnya. Dia berbeza dengan para nabi. Nabi Allah yang pilih, nabi dan rasul Allah yang pilih. Tak ada yang boleh melakukan sesuatu untuk sampai menjadi darjat nabi. Misalkan saya macam mana caranya jadi nabi, saya kena lakukan apa, banyak solat ke, banyak puasa, tak ada. Nabi ini tuan-tuan tak boleh kita usahakan. Dia adalah pilihan daripada Allah Subhanahu wa taala. Allah nampak hamba tersebut, lalu Allah angkat dia kepada darjat nabi, kepada darjat rasul. Tak ada yang boleh mencapai darjat tersebut melainkan apabila Allah pilih orang tersebut. Adapun wali, dia adalah sebenarnya manusia biasa. Dia asalnya macam tuan-tuan semua, macam kita semua. Akan tetapi mereka punya kelebihan karena usaha mereka untuk mendekatkan diri mereka kepada Allah Subhanahu wa taala. Mereka berusaha untuk mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu wa taala dengan melakukan amalan-amalan yang diperintahkan oleh Allah, amalan-amalan yang diajarkan oleh baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Mereka kuat berpegang dengan amalan tersebut, lalu Allah pilih mereka dan angkat mereka menjadi seorang wali. Justru beza antara seorang nabi dan rasul, antara seorang nabi dengan seorang wali, apa beza dia? Macam tadi, nabi tidak boleh diusahakan, akan tapi wali boleh diusahakan. Jadi dia boleh dengan usaha kita memperbanyak ilmu kita dan amalan kita untuk mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu wa taala. Nah, justru para ulama mengingatkan, seorang wali adalah orang yang mengikuti jejak langkah baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Lalu Allah berikan kelebihan-kelebihan kepada orang tersebut. Nah, justru antara seorang ulama tuan-tuan yang bernama Al-Junaid Al-Baghdadi, beliau adalah seorang wali yang sangat hebat di Baghdad dulu. Beliau mengatakan, "Man lam yahfazil Quran wa lam yaktubil hadis la yuqtada bihi fi hadzal ilm li'anna ilmana muqayyadun bil kitabi was sunnah." Kata Imam Al-Junaid, siapa yang tidak hafal Al-Quran, siapa yang tidak belajar hadis, maka ucapan dia tak boleh dituruti dalam ilmu ni. Ilmu apa? Ilmu tasawuf, ilmu kewalian ni. Siapa yang tak belajar Quran, siapa yang tak belajar hadis, maka ucapan dia, perbuatan dia tak boleh dituruti, tak boleh diikuti. Kenapa? Sebab syarat untuk mengikut syarat untuk masuk dalam ilmu ni, ilmu tasawuf atau ilmu kewalian ni, syaratnya adalah terikat dengan Alkitab dan terikat dengan As-Sunnah. Nah, itu sebabnya tuan-tuan, ada seorang ulama yang dulu, ada seorang ulama bernama Abu Yazid Al-Bustami. Abu Yazid Al-Bustami juga seorang wali Allah Subhanahu wa taala. Dia punya darjat yang sangat tinggi dalam kewalian. Pada satu ketika tuan-tuan,
dia mendengar ada seorang wali kononnya di negeri sebelah, di kampung sebelah dia dapat berita ada orang soleh yang dikatakan seorang wali di kampung sebelah tu. Lalu beliau kumpulkan anak-anak murid beliau katakan, jom kita pergi jumpa dengan orang ni, kita ambil berkat, ya tak? Sebab jumpa dengan orang soleh ni tuan-tuan, dia memberikan keberkatan dan rahmat daripada Allah Subhanahu wa taala. Justru dia pun ajak murid-murid beliau, jom kita pergi ke kampung sebelah ni untuk berjumpa dengan orang yang katanya sangat soleh dan juga katanya seorang wali. Dia pun bawa murid-murid tersebut. Apabila dia sampai ke negeri orang ni, dia nampak dari kejauhan orang tersebut, ditunjuk oleh orang tu, Syekh, dia tu seorang wali yang kita nak jumpa dia tu. Yang mana satu tu dia? Yang tengah keluar dari rumah tu, diperhatikan oleh Abu Yazid. Dia pun keluar dari rumah tuan-tuan, lalu nak pergi ke masjid. Apabila dia masuk ke dalam masjid, Abu Yazid nampak dia meludah ke dalam masjid. Jadi dia nampak tengah meludah ke dalam masjid. Apabila dia nampak macam tu, Abu Yazid kemudian berkata kepada murid-murid dia yang lain, dia katakan, jom kita balik, ini bukan wali, confirm ni bukan wali. Kenapa? Dia katakan sebab tak mungkin orang yang tak mungkin seorang wali tidak menjaga adab kepada masjid Allah Subhanahu wa taala. Beliau mengatakan, hadza ghairu ma'mun ala adabin min adabi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, fa kaifa yakunu ma'munan ala ma yadda'i. Dia katakan orang ni dia tidak boleh dipercaya melaksanakan adab daripada adab-adab Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Apa adab Rasulullah di masjid, tuan-tuan? Adab Rasulullah di masjid, baginda selalu sangat menjaga kebersihan masjid. Baginda suruh masjid dibersihkan, baginda suruh masjid diwangikan. Bahkan suatu ketika baginda pernah nampak ada kesan ludah atau kahak di masjid, baginda sangat marah. Kemudian baginda sendiri yang bersihkan kahak dan ludah tersebut lalu buang ke masjid. Baginda katakan tak boleh buat macam ni, masjid tak boleh diperlakukan macam tu. Nah, justru orang yang mengaku menjadi wali ini, dia tidak melaksanakan adab baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam di masjid. Bagaimana kita nak percaya dakwaan dia bahawa dia orang soleh? Bagaimana kita nak percaya dakwaan dia bahawa dia seorang wali? Kata Abu Yazid, ni confirm bukan wali. Wali tak mungkin macam ni. Seorang wali syaratnya adalah ikut baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sebab seorang wali ni tuan-tuan, Allah bagi dia karamah karena dia setia mengikut jejak langkah baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kalau bukan dia ikut baginda Nabi, tak ada kemuliaan sedikit pun kepada orang tersebut, termasuk kita. Kalau kita tak ikut baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, tak ada kelebihan sedikit pun pada diri kita. Kita mulia karena kita ikut baginda Nabi. Kita mulia karena kita mengamalkan sunnah baginda Nabi. Kita mulia karena kita ikut adab yang diajarkan oleh baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Semua manusia sama, wali ke bukan wali sama macam tu. Kalau dia ikut baginda Nabi, mulia. Kalau dia tidak mengikuti baginda Nabi, maka tak ada kemuliaan pada orang tersebut. Nah, ini yang diajarkan oleh Abu Yazid Al-Bustami. Abu Yazid, ulama besar yang sangat saleh, beliau katakan, cemana wali macam tu, tak mungkin. Wali ini tuan-tuan adalah orang yang sangat ikut adab baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Justru apabila dia melakukan perkara macam ni, kata Abu Yazid, jom kita balik. Ni bukan wali. Ini adalah orang biasa yang mendakwa diri sebagai wali dan kita tak boleh percaya kepada dakwaan tersebut. Nah, Abu Yazid juga pernah berkata dalam kitab, beliau mengatakan, lau nazartum ila rajulin u'tiya minal karamat hatta yartaqiya fil hawa fala taghtarru bih hatta tanzuru kaifa tajidunahu indal amri wan nahi
wa hifzil hududi wa adabi syariah. Abu Yazid juga berkata, sekiranya engkau melihat seorang laki-laki dia mampu melakukan perkara-perkara yang luar biasa, kononnya dia punya karamah sampai dia boleh terbang di atas udara, sampai dia boleh berjalan di atas air, kata Abu Yazid, jangan tertipu dengan kelebihan tersebut sebelum engkau perhatikan sikap dia indal amri wan nahi, berkenaan dengan perintah Allah dan larangan Allah. Kalau dia follow perintah Allah, betul wali. Kalau dia tak ikut perintah Allah, nak terbang di atas langit ke, nak jalan di atas air, jangan heran. Sebab ikan pun boleh berjalan di dalam air, burung pun boleh terbang di atas langit, betul tak? Burung pun boleh terbang di atas udara. Nah justru jangan heran dengan orang yang macam ni, kata Abu Yazid. Kita kena perhatikan sikap dia, kaifa tajidunahu indal amri wan nahi, dalam perintah Allah dan larangan Allah. Kalau dia ikut semua perintah Allah dan dia tinggalkan semua larangan Allah, mungkin dia wali Allah, mungkinlah. Akan tapi kalau dia menyalahi perintah dan larangan ni, jangan heran dan jangan percaya dengan dakwaan tersebut. Wa hifzil hudud, begitu juga perhatikan sikap dia berkenaan dengan hukum hakam Allah Subhanahu wa taala. Macam tadi, adab di masjid macam mana, adab di pasar macam mana, adab di dengan ibu bapa macam mana, adab dengan isteri macam mana, anak macam mana, adab dengan Quran macam mana. Justru wali Allah ni adalah orang yang bukan sekedar menjaga hukum hakam halal haram wajib yang perlu dilaksanakan saja, akan tapi mereka lebih tinggi daripada itu. Mereka menjaga adab yang sangat tinggi kepada Allah Subhanahu wa taala. Justru kita boleh nampak tuan-tuan, ada setengah wali Allah Subhanahu wa taala yang Allah angkat dia ke darjat kewalian karena dia menjaga nama Allah Subhanahu wa taala. Ini berkaitan dengan seorang wali bernama Bishr bin Haris Bishr al-Hafi, seorang ulama besar yang ada di Baghdad seangkatan dengan Imam Ahmad bin Hanbal pada masa itu. Beliau orang yang sangat-sangat saleh. Beliau diangkat, namanya diangkat oleh Allah Subhanahu wa taala. Beliau dijadikan sebagai orang yang saleh dan terkenal hingga hari ini. Kenapa? Sebab pada satu hari beliau nampak ada tulisan nama Allah Subhanahu wa taala yang tengah tergeletak di tepi jalan. Orang lalu lalang injak-injak tulisan tersebut. Dia pun rasa sangat sedih tengok nama Allah ni, ya tak, tidak dihormati oleh orang ramai. Dia pun ambil tulisan tersebut, beliau bersihkan tulisan tu, diletakkan di tempat yang tinggi dan diletakkan di tempat yang wangi. Pada suatu ketika dia pun bermimpi berjumpa dengan dalam satu mimpi beliau mendengar suara, ada yang mengatakan, wahai Bishr, sebagaimana engkau telah memuliakan namaku di dunia, aku akan memuliakan nama engkau. Maknanya ini berkaitan dengan adab, betul tak? Berkaitan dengan adab, berkaitan dengan memuliakan nama Allah Subhanahu wa taala, perkara yang mungkin kecil tuan-tuan. Dan Nabi dalam pelbagai hadis pun ingatkan kepada kita bahawa ada perkara-perkara yang kecil, akan tetapi kalau kita lihat dengan kacamata adab, dengan pandangan adab dan penghormatan kepada Allah Subhanahu wa taala, dia akan menjadi semakin tinggi. Dia akan mengangkat darjat kita kepada darjat yang lebih tinggi. Ada lagi beberapa orang wali Allah Subhanahu wa taala yang Allah angkat nama dia dan Allah abadikan nama dia karena penghormatan dia kepada ibu bapanya. Antaranya adalah seorang tabi'in bernama Uwais Al-Qarni, tuan-tuan. Uwais Al-Qarni adalah seorang tabi'in yang sangat besar. Mulanya tak ada siapa yang kenal dia. Akan tapi
baginda pernah berpesan kepada Sayyidina Umar bin Khattab radhiyallahu anhu. Baginda mengatakan, kalau datang orang daripada kumpulan atau suku Qarn, maka carilah seorang laki-laki bernama Uwais. Kata Nabi, sifat dia macam mana? Sifatnya adalah dulu dia pernah punya penyakit sopa. Sopa ni semua kulit dia panau tuan-tuan ya. Kulit dia punya penyakit kulit seluruh tubuh dia. Lalu Allah sembuhkan penyakit tersebut, yang berbaki hanya sebesar dirham, kecil saja, macam ujung jari kita. Dan dia juga sangat berbakti kepada ibunya. Kalau engkau jumpa dia, kata Nabi, kalau engkau jumpa dia wahai Umar, minta doa dan mintakan dia, suruh dia untuk beristighfar untuk awak. Ini juga menjadi dalil bagi kita untuk boleh minta doa daripada orang soleh, tuan-tuan ya. Mintakan orang tu untuk beristighfar untuk kita, mintakan ampun, minta Allah mengampuni semua dosa kita. Nabi suruh kepada siapa ni tuan-tuan? Sahabat Nabi, seorang sahabat yang sangat besar, Umar ibn Khattab radhiyallahu anhu. Tapi Nabi suruh Umar, kalau jumpa orang ni, minta dia istighfar untuk awak. Benar tuan-tuan, Sayyidina Umar ni duduk di Madinah. Setiap kali datang kumpulan daripada pelbagai negeri untuk melaksanakan ibadah haji dan lain-lain, dia akan tanya, awak dari kumpulan mana? Awak dari suku mana? Kalau mereka mengatakan kami daripada Qarn di Yaman, okey, ada tak seorang laki-laki namanya Uwais di antara kamu? Kalau ada, suruh datang saya nak jumpa dengan dia. Ini khalifah tuan-tuan, khalifah besar, betul tak? Sampailah datang Uwais, jumpa dengan Sayyidina Umar, orang biasa saja. Kalau kita jumpa sekarang ni Uwais tuan-tuan duduk di tepi masjid bersama kita, mungkin kita tak kisah pun. Ternampak macam orang biasa ni, tak ada harga sama sekali. Kereta pun mungkin tak ada kereta, basikal pun tak ada basikal, ya tak? Pakaian pun mungkin pakaian yang lusuh biasa saja. Tapi ingat, Allah tidak memandang kepada pakaian dan penampilan. Kita memandang muka dia bersih ke tak bersih. Orang ni sebelum kita hormati pakaian dia macam mana, dia datang pakai kereta apa tadi, kan? Kita hormati mengikut kereta dia, kita hormati mengikut baju dia, kita hormati mengikut selipar dia, ataupun mengikut pakaian yang dia pakai. Tapi itu pandangan manusia. Wali Allah mungkin tidak memakai itu semua. Wali Allah mungkin tak pakai kereta tu. Tapi ingat, kalau engkau musuhi dia, Allah musuhi kita. Kalau kita marahi dia, Allah marah kepada kita. Kalau kita sakiti hati dia, Allah nyatakan perang kepada kita. Justru kita kena hati-hati. Nah, apabila Sayyidina Umar jumpa dengan Uwais, dan Sayyidina Umar nampak pada diri orang tersebut semua sifat-sifat yang disebutkan oleh baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, Sayyidina Umar pun berkata, "Istaghfirli, wahai Uwais, tolong mintakan ampun kepada Allah untuk saya." Kata Uwais, "Ya Allah Sayyidina Umar, sepatutnya saya yang minta." Sayyidina Umar mendoakan saya, mintakan ampun, sebab Sayyidina Umar jihad bersama baginda Nabi. Sayyidina Umar melakukan semua perkara yang sangat besar bersama baginda Nabi. Sepatutnya kita ni patutnya saya yang minta doa daripada Sayyidina Umar. Tapi Sayyidina Umar katakan tak, baginda suruh macam tu. Akhirnya dia pun terpaksa tuan-tuan katakan okey, dia mintakan ampun, istighfar untuk Sayyidina Umar bin Khattab radhiyallahu anhu. Tak lama kemudian orang ramai mula dengar. Tentulah kalau khalifah macam Umar yang perlakukan orang macam tu, tentulah viral tuan-tuan, betul tak? Viral, semua orang tahu. Sehingga Uwais yang dulu tak dikenal jadi terkenal. Ramai orang datang ke dia minta istighfar, datang kepada dia mintakan doa dan lain sebagainya. Apa yang berlaku kepada Uwais pada saat itu? Kalau kita viral, happy, betul tak? Terkenal lah. Dulu tak terkenal, sekarang terkenal. Happy. Akan tapi yang berlaku pada Uwais adalah
dia katakan pada Sayyidina Umar, "Syahartani, wahai Umar, engkau telah buat saya jadi terkenal. Kenapalah awak buat macam ni? Saya tak suka terkenal ni." Akhirnya dia pindah keluar dan tak nak berjumpa dengan sesiapa manusia. Tengok ni wali Allah macam tu tuan-tuan. Wali Allah dia tak punya mindset dia berbeza dengan mindset kebanyakan daripada kita. Mindset kebanyakan daripada kita suka populariti. Kebanyakan daripada kita suka viral, suka terkenal, suka orang hormati, suka orang cium tangan dia. Akan tapi mindset orang yang cinta kepada Allah Subhanahu wa taala, mindset wali Allah berbeza. Dia melihat bahawa populariti adalah sebuah racun yang berbahaya. Dia melihat penghormatan orang kepada dirinya, jika tidak dijaga dengan hati yang tawaduk, boleh membahayakan dirinya. Justru ramai tuan-tuan, para ulama kita, wali-wali terdahulu, mereka tak suka orang cium tangan dia. Betul tak? Antara yang saya pernah jumpa adalah Syekh Dr. Said Ramadan Al-Buti di Syria. Kalau kita jumpa beliau, dia memang tak suka kita cium tangan. Kalau kita orang Melayu kan, orang Nusantara ni, kalau jumpa ulama terus cium tangan dia, kalau boleh cium kaki dia. Kalau tuan-tuan jumpa dengan Syekh Dr. Buti cium tangan, tuan-tuan kena sepak mungkin. Dia tak suka orang cium tangan dia dan dia marahkan orang yang macam tu. Dia katakan, "Saya ni tak layak tangan saya dicium oleh orang ramai ni. Saya tak layak orang cium sebab saya tahu apa yang saya lakukan. Saya tahu apa dosa saya kepada Allah Subhanahu wa taala." Orang menganggap kita soleh, padahal Allah tahu bahawa kita tak macam tu. Malu dia katakan, saya tak berani. Justru dia tak reda atau tak suka orang mencium tangan dia. Nah, kembali kepada wali Allah Subhanahu wa taala sekali lagi macam ni. Wali Allah adalah orang biasa. Dia boleh sesiapa saja yang kita jumpa di luar sana. Dia boleh orang yang mungkin kita nampak tak ada harganya, tak ada kedudukannya, akan tapi kalau dia meminta kepada Allah Subhanahu wa taala, Allah akan kabulkan dia. Nah, orang yang macam ni tuan-tuan, yang kita kena jaga-jaga. Orang yang macam ni yang kita kena hati-hati. Jangan sampai kita sakiti hati dia, jangan sampai kita lukai perasaan dia, walaupun dengan kata-kata ataupun dengan sindiran ataupun dengan lirikan mata. Kadang kita melirik orang lain pun ada makna, betul tak? Kita nampak ada orang lekeh sangat, ada orang yang tak ada harga sama sekali, orang yang tak punya kedudukan sama sekali. Dia datang, kita tak indahkan. Dia bercakap, kita tak dengarkan. Dia nak kasih pandangan, kita tak nak ambil kira dan tidak kita hiraukan sama sekali. Ingat tuan-tuan, siapa tahu dia wali Allah. Wallahu a'lam. Sebab wali Allah boleh jadi siapa saja. Siapa saja, asalkan dia beriman, dia beramal saleh, dia punya akidah yang betul, akidah yang tepat, dan juga punya amalan yang mendekatkan dirinya kepada Allah Subhanahu wa taala. Nah, hadis ni kemudian mengatakan apa? "Wa ma taqarraba ilayya 'abdi bi syai'in ahabba ilayya mimma aftaradtuhu alaihi." Selepas Allah mengatakan, siapa jangan memusuhi wali aku, Allah mengatakan seorang hamba akan terus mendekatkan, dia akan terus mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu wa taala dengan satu amalan yang amalan tersebut adalah paling Allah cintai apabila dia melaksanakan ibadah fardu. Ini bermakna hadis ini menjelaskan kepada kita, kalau kita nak sedikit demi sedikit mencapai darjat wali Allah, ada tak peluang tu? Ada. Bagaimana caranya? Pertama, laksanakan perkara-perkara yang difardukan oleh Allah Subhanahu wa taala. Ini adalah darjat yang paling rendah. Tak ada seorang wali yang tidak melaksanakan fardu. Bahkan tadi kita mengatakan, tak melaksanakan yang sunat pun,
tak melaksanakan yang adab pun, orang tersebut tak mungkin jadi wali, betul tak? Apalagi dia tidak melaksanakan yang fardu. Tak mungkin ada seorang wali yang tidak melaksanakan perkara yang Allah fardukan. Sebaliknya, kalau kita ingin mendekatkan diri kepada Allah, langkah yang paling pertama dan paling basic adalah perbaiki perkara-perkara yang fardu. Jangan kita beralih kepada perkara-perkara yang lain, yang sunat-sunat, sebelum yang fardu kita sempurnakan. Apa dia perkara-perkara yang fardu? Banyak, tuan-tuan. Berkenaan dengan hubungan kita dengan Allah Subhanahu wa taala, yang fardu adalah solat 5 waktu, itu fardu. Wajib kita jaga. Kalau kita nak mendekatkan diri kita kepada Allah dan kita ingin sampai kepada satu darjat di mana Allah menganggap kita atau mengangkat kita menjadi seorang wali dan kekasih Allah Subhanahu wa taala. Nah, itu hubungan kita kepada Allah. Kita laksanakan yang fardu. Lalu kemudian kita laksanakan puasa yang fardu. Ramadan jangan sampai kita tinggalkan, betul tak? Kalaupun kita tinggalkan, kita kena qadha dan bayar kalau ada uzur dan lain sebagainya. Berikutnya lagi, termasuk yang fardu adalah sebagai seorang manusia, kita kena menjaga hak-hak sesama manusia. Apa hak-hak manusia yang fardu kita laksanakan? Contoh, berbakti kepada ibu bapa, fardu, betul tak? Jangan kita nak buat perkara-perkara sunat, nak berdakwah ke luar negara, nak memperbaiki masyarakat di negeri kita, tapi hubungan kita dengan ibu bapa pun tak lepas lagi. Maknanya yang fardu pun belum lepas. Kita kena baiki, mulakan dengan yang fardu terlebih dahulu. Termasuk hak-hak kita yang wajib kita laksanakan sebagai seorang manusia adalah kalau kita punya keluarga, kita punya anak istri, ya tak? Kewajiban kita adalah berinfak ataupun membelanjakan ataupun membayar nafkah kepada mereka. Azan kah? Udah azan kah atau belum? Belum. Oke, kita lanjutkan lepas ni lah. Okay. Allahu Akbar, Allahu
Allahu Akbar, Allahu Akbar. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Kita lanjutkan dalam 5 menit saja insyaallah tuan-tuan ya. Syarat yang pertama dalam hadis ini kata Allah Subhanahu wa taala, siapa yang ingin sampai kepada darjat wali Allah dan orang yang dicintai dan dibela oleh Allah Subhanahu wa taala, yang pertama adalah dia menyempurnakan perkara-perkara yang difardukan oleh Allah Subhanahu wa taala. Dan perkara-perkara yang fardu tersebut berkaitan dengan hak Allah Subhanahu wa taala dan juga hak manusia. Jangan ingat kalau kita sudah melaksanakan yang fardu berkaitan dengan hak Allah, selesai tugasan kita. Tak. Sebab manusia ni macam kita ni bukan hanya hamba Allah. Di atas muka bumi ini kita bukan hanya berkewajiban melaksanakan hak-hak Allah Subhanahu wa taala saja, tapi pada masa yang sama agama memerintahkan kita untuk melaksanakan hak-hak kewajiban yang mesti dilaksanakan kepada sesama manusia. Justru kalau kita seorang ayah, ada kewajiban yang mesti dilaksanakan kepada anak. Siapa yang mengabaikan hak anak tersebut, maknanya syarat fardu tersebut masih belum lengkap lagi. Begitu juga kalau kita seorang suami, ada hak yang mesti dilaksanakan kepada isteri. Justru walaupun solat kita sempurna, tak pernah lepas solat berjamaah, tapi pada masa yang sama kita abaikan hak isteri kita, maka darjat atau pelaksanaan kewajiban tersebut masih belum sempurna lagi. Dan begitu seterusnya. Kata Allah Subhanahu wa taala seterusnya adalah wa ma yazalu 'abdi yataqarrabu ilayya bin nawafil hatta uhibbah. Selepas orang tersebut selesai boleh menjaga dan melaksanakan yang fardu dengan baik, dia boleh terus naik kepada darjat-darjat yang lebih tinggi apabila dia melaksanakan perkara-perkara yang sunat. Nah, perkara yang sunat ini pun terbagi kepada hak Allah dan hak manusia juga. Ada hak Allah tadi, misalkan solat, ada yang fardu, ada yang sunat. Hak manusia pun macam tu. Ada yang fardu, misalkan kita membayar atau memberikan nafkah kepada isteri kita. Pada masa yang sama ada perkara-perkara sunat yang boleh kita bagi kepada orang-orang tertentu walaupun dia bukan kewajipan kita. Orang tersebut misalkan dia bukan isteri kita, orang tersebut bukan anak kita, bukan tanggungan yang wajib kita bayar haknya, tapi kita bagi dia dalam bentuk sedekah, itu sunat. Semakin banyak yang kita buat perkara sunat ni, kata Allah Subhanahu wa taala, aku akan mencintainya. Orang tersebut akan sampai ke satu darjat di mana Allah sangat cinta kepadanya. Apabila orang tersebut telah sampai kepada darjat Allah cinta kepadanya, ada tanda-tanda kata, ada tandanya. Ada ciri-cirinya, ada ciri-ciri orang yang dicintai oleh Allah tu macam mana? Disebutkan dalam hadis ini, fa idza ahbabtuhu kuntu sam'ahu allazi yasma'u bih. Kalau aku telah cinta kepada seorang hamba, maka aku akan menjadi pendengaran yang dia gunakan untuk mendengar. Wa basarahu allazi yubsiru bih. Aku juga menjadi penglihatan yang dia gunakan untuk melihat. Wa yadahu allazi lati yabtishu biha. Dan aku akan menjadi tangannya yang dia gunakan untuk bekerja. Warijlahul lati yamshi biha, dan aku akan menjadi kakinya yang dia gunakan untuk berjalan. Apa maksud perkataan ni?
Bagaimana Allah Subhanahu wa taala boleh menjadi pendengaran dia, boleh menjadi penglihatan dia, boleh menjadi tangan dan kaki dia? Kata para ulama, maksudnya adalah orang tersebut tidak mendengar melainkan dengan merujuk kepada hukum hakam Allah Subhanahu wa taala. Mana yang halal didengar, dia dengar. Mana yang haram didengar, dia akan jauhkan. Begitu juga apabila dia melihat, dia akan merujuk kepada hukum hakam Allah Subhanahu wa taala. Mana yang halal dilihat, dia lihat. Mana yang haram dilihat, mustahil dia lihat. Dia akan jauhkan diri daripada itu. Begitu juga tangan dia, mana yang halal dia buat, mana yang haram tak mungkin dia buat. Kaki pun macam tu, mana tempat-tempat yang halal dia pergi, dia akan pergi. Mana tempat-tempat yang haram dia pergi, tak mungkin orang tu pergi. Justru maksudnya apa tuan-tuan? Maksudnya apabila orang ni telah sampai kepada darjat Allah cinta dia, kekasih Allah Subhanahu wa taala, atau dalam istilah lain tadi wali Allah Subhanahu wa taala, apa ciri dia? Pendengaran terjaga. Tak mungkin dia dengar perkataan-perkataan yang haram. Justru mustahil ada seorang wali nak dengar orang gibah, mengumpat, mustahil. Dia tak akan boleh dengar mengumpat. Kenapa? Tak boleh tahan. Tak boleh tahan. Macam kalau kita duduk di tepi sampah dan najis, kita tak akan boleh duduk di tempat tu. Kenapa? Tak boleh tahan bau busuk tu. Kenapa? Indera kita indera yang masih sihat lagi. Begitu juga apabila orang yang hati dia dan darjat orang ni memang dicintai oleh Allah Subhanahu wa taala, dia tak akan boleh tahan dengar perkataan-perkataan yang haram. Dia tak boleh dengar. Kenapa? Ini perkara yang haram. Saya rasa macam tak sedap. Dan tak boleh nampak sesuatu yang haram, tak sedap. Ada dulu tuan-tuan, ada seorang ulama besar di Syria, di Syam, dan beliau terkenal seorang alul hadis, muhaddisul akbar, dan juga terkenal sebagai seorang wali besar di Syria, bernama Syekh Badruddin Al-Hasani. Jadi ulama besar tuan-tuan, seorang muhaddisul akbar, dan juga ramai yang mengatakan dia orang yang sangat saleh, wali Allah Subhanahu wa taala. Nah, setiap kali dia duduk, kalau ada orang yang mula nak mengumpat orang lain, ada yang nak coba nak mengumpat cerita keburukan orang lain di hadapan dia, dia terus bangkit ya tuan-tuan. Dia tak nak dengar perkara tu. Dia tak boleh tahan dengar perkara tu. Nah, ini ciri orang yang dicintai oleh Allah Subhanahu wa taala, termasuk yang tadi kita bincangkan nih di awal. Inilah wali Allah. Hati-hati kalau engkau memusuhi orang macam ni. Sebab memusuhi orang macam ni maknanya berperang dengan Allah Subhanahu wa taala. Wala in sa'alani la'u'tiyanna. Lagi sifat wali Allah dan orang kekasih Allah adalah kalau dia meminta, Allah akan bagi. Doa dia makbul mustajab. Doa dia makbul mustajab. Wala in ista'adzani la'u'idhanna. Kalau dia minta perlindungan daripada Allah, confirm Allah akan lindungi. Orang yang macam ni tuan-tuan, jangan berani-berani kita musuhi mereka. Kalau mereka bangun tengah malam minta kepada Allah agar susahkan hidup kita, confirm hidup kita susah, betul tak? Justru kita jaga, dan sedapat mungkin salah satu pengajaran daripada hadis ni adalah kita mesti bersama orang-orang yang dicintai oleh Allah Subhanahu wa taala. Kalau kita tak mampu menjadi orang yang dicintai oleh Allah, paling kurang kita cinta kepada orang yang dicintai oleh Allah Subhanahu wa taala. Kalau kita tak mampu untuk mencintai orang yang dicintai oleh Allah, paling kurang jangan memusuhi mereka, jangan mencela mereka, jangan menyakiti mereka, dan jangan membuat sesuatu yang akan mengundang murka Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan apa yang saya sampaikan ini bermanfaat. Mudah-mudahan kita boleh berjumpa semula pada masa akan datang. Wassallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wasallam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.